Terima kasih Yang Dipertua. Saya ingin berbahas sedikit di bawah tajuk maksud B25. Tambahan sebanyak RM7 juta adalah dikendaki untuk menampung pembayaran perkhidmatan nanotek marker di atas diesel subsidi. Soalan pokok saya ialah subsidi. Muka surat depan di NST hari ini dan juga muka dalaman The Star hari ini juga banyak heboh dengan cerita subsidi bahan api. Jadi Tuan Yang Dipertua, saya ingat juga nak mengutip daripada muka depan putusan Malaysia 14 Mei. Putusan Malaysia, surat khabar yang kita cadang nak boikot sebab kepunyaan UMNO. Mei 14 memaparkan di muka depannya bahawa setiap suap nasi yang dimakan oleh rakyat Malaysia disubsidi oleh kerajaan dan nilai subsidi itu kini melonjak sehingga 2.2 bilion. Ini kalau cerita hal subsidi ni, ini nanotek subsidi ni, Ahmad. Ya. Maksud saya ialah mengenai subsidi bahan-bahan api. Tak boleh, Ahmad. Mesti berhubung dengan nanotek maka subsidi ni. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Tuan daripada kiri kanan dah signal saya, ada yang keluar. Soalan saya begini Tuan Yang Dipertua. Senang saja, bahan subsidi itu harus kita rumuskan semula supaya ada konsep subsidi dan cross subsidi. Itu ialah pengurusan orang-orang moden. Sebab saya kira kerajaan kita, jemaah menteri kita harus bertungkus lumus bekerjasama antara satu kementerian dan dengan yang lain. Takkanlah kementerian dalam negeri itu beroperasi sebagai satu silo dengan izin dan tidak berpandu kepada apa-apa yang telah dirancangkan di kementerian yang lain. Oleh yang demikian, apabila bahan api, tarif electricity katakan telah dinaikkan, jadi benda ini akan juga membebankan rakyat dan ini juga akan merunsingkan rakyat apabila inflasi menjadi lebih menjajar. Oleh yang demikian, Tuan Yang Dipertua, saya ingin kaitkan dengan bahan api, subsidi bahan api. Sedangkan sesuap nasi yang diberikan kepada setiap rakyat itu dikira sebagai subsidi kerajaan. Tetapi kita ni membutah tuli terhadap subsidi yang telah diberikan kepada pihak-pihak tertentu yang tidak berhak menerima subsidi sama sekali. Dan pihak-pihak yang tidak berhak menerima sebarang subsidi itu ialah kepada kelima-lima industri independent power producer. Mereka tak lain tak bukan YTL Power, Powertech, PD Lari Power dan Pertanian Malakoff Segari. Iaitu apa yang saya nak rumuskan di sini Yang Dipertua ialah subsidi yang diberikan kepada kelima-lima gergasi ini telah menjangkau 27.6 bilion sejak tahun 1997. Yang Majlis Tong, subsidi yang diberikan begitu banyak sekali. Apa maksudnya kita nak mencadangkan tentang apa ni peruntukan 7 million kalau berbanding dengan subsidi yang kita berikan kepada pihak yang tidak berhak menerima subsidi langsung. Baik, Ahmad. Jadi kalaulah kelima-lima gergasi itu bukan kroni UMNO, taruslah kita tarik balik. Ini sudah hari Tuan Yang Dipertua. Tuan Berusi. Ya Muhammad. Jadi subsidi itu harus dikaji dari segi konsep cross subsidi. Tarik balik daripada kelima-lima gergasi itu, berikan subsidi semula kepada rakyat jelata. Baik, itulah Ahmad. Caranya kita mengurangkan beban inflasi, Tuan Yang Dipertua. Baik. Oleh yang demikian, soalan saya yang terakhir ialah saya menyahut apa yang diperkatakan oleh Pasir Salak, iaitu kita juga ingin tahu sangat siapa yang beroperasi di belakang syarikat yang membekalkan nanomarker ini untuk mengawal subsidi diesel secara betul. Baik, kita tahu. Kita tahu itu ialah sesuatu yang telah diberikan secara negotiated, close negotiation. Haruslah menteri yang berkenaan memberitahu kepada rakyat jelata dan dimasukkan dalam Hansard siapakah yang di belakang syarikat itu yang membekalkan nanomarker. Itu soalan saya Yang Dipertua. Terima kasih banyak. Itu satu saya yang